Salam sejahtera, salam ubah, salam bersih. Saya nak minta maaf kerana saya tidak ada di Kluang malam ini kerana saya berada di Sibu malam ini. Di Sibu, di kawasan Parlimen Lanang dan juga kawasan Parlimen Serikai. Tiga-tiga kawasan parlimen ini adalah kawasan parlimen yang Pakatan Rakyat perlukan sokongan rakyat di sana. Saya pernah berkempen di Sibu pada 2010 dan juga 2011 dalam pilihan raya kecil Sibu dan juga pilihan raya negeri pada 2011. Dan saya kenali tempat itu, kawan-kawan minta saya pergi kempen untuk memenangkan tiga-tiga kerusi parlimen ini. Kalau Pakatan Rakyat boleh menang kerusi parlimen Sibu, Lanang dan Serikai, kita lebih berhampiri Putrajaya. Dan saya minta sokongan semua. Malam ini di Kluang, kita nak menang di Kluang, kita nak menang di Aitam, kita nak menang di Sembrong, kita nak menang di Simpang Renggam, kita nak menang di Johor Tengah dan di seluruh Johor. Dan saya minta sokongan saudara-saudari, ini kalilah ubah.